Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Saya sedang berada di Ulu Jami' Bursa Turki, dan ini adalah musafir saya yang dah kali ke-6. Dan bila kali ke-6 ni saya bermusafir ke sini, saya sering tertanya-tanya apa sebenarnya tujuan aku dihadirkan lagi ke bumi ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila saya berfikir dan bertanya-tanya, saya rasa ada benda yang Allah Ta'ala nak bagi tahu saya, iaitulah hidup ni kena lebih serius untuk punya cita-cita sebagai wa amitna bi mauti syuhada, sebagai orang yang akan direzekikan Allah dengan mati syahid. Sebab kita berada di dalam masjid yang dibina oleh orang yang mati syahid. Kita berada di bumi yang ayah datuk moyang Muhammad Al-Fatih semua mati syahid. Jadi bila kita datang kemari dan kita tak ada niat untuk jadi macam diorang, an'amta alaihim, ya Allah kurniakan nikmat iman sampai mereka tak pandang takut pada kematian. Jadi rasa macam sebelum ni niat aku salah. Jadi kita tak naklah balik Malaysia hanya sekadar bawa pulang benda yang pelancong bawa pulang pada keluarga. Benda yang paling besar kita nak bawa adalah keampunan daripada Allah dan cita-cita yang serius untuk mati di jalan Allah. Ya. Jadi saya nak share sikitlah pada semua satu benda yang saya selalu fikir bila datang ke Turki adalah kenapa orang dulu-dulu mereka berperang dan mereka tak takut pada mati. Walaupun usia muda tak takut mati. Kenapa orang Turki Ottoman ni zaman mula-mula ni mereka boleh memilih untuk berperang, dan apa sebenarnya faktor dan rahsia mereka tak takut pada makhluk yang bernama mati? Jadi saya selalu tertanya-tanya, adakah kerana hebatnya PLKN Osmaniyah dulu, hebatnya sistem ketenteraan latih sampai tak takut mati? Tapi sampailah saya baca suratul Waqi'ah, saya rasa ini antara didikan yang masuk ke dalam hati orang-orang dulu-dulu. Kerana kalau kita baca suratul Waqi'ah ni, di hujung surah tu Allah Ta'ala bagi tahu apa yang akan menyambut ashabul yamin, apa yang akan menyambut orang-orang yang mati di dalam keadaan yang saleh, mati sebagai syuhada minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Jadi bila saya baca ayat yang ke-89, maka Allah Ta'ala bagi tahu sebaik sahaja ashabul yamin meninggal dunia, yang orang-orang yang di sisi Allah akan menerima kitab catatan amal daripada belah kanan, sebaik sahaja dia mati selesai saja sakaratul maut, maka Allah sebut 3 benda akan diperolehi. Saya hurai 2 sahaja daripada 3. Farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Inilah 3 perkara yang akan dinikmati sebaik sahaja ashabul yamin meninggal dunia. Bukan sekadar telah dialami oleh orang-orang terdahulu, bahkan inilah yang akan dialami oleh sesiapa juga yang direzekikan Allah mati yang baik. Iaitulah yang pertama sekali rauh, dan yang kedua adalah raihan. Jadi bila kita baca suratul Waqi'ah, kita biar faham apa ayat ni punya makna. Sebab kalau kita faham ayat ni, kita tak akan takut pada mati. Kita akan cinta pada mati. Sebab mati tu sakit dia sekejap je, tapi lepas mati tu kita akan disambut seperti VVIP. Dan ayat 89 ini menerangkan apakah bentuk sambutan tersebut. Ayat rauh ni ulama kata sebaik sahaja mati, malaikat akan datang bagi tahu kamu tidak akan lagi mengalami kesakitan. Kerana rauh ini artinya bebas daripada sebarang kesakitan dan penyakit. Sebab mati itu sakit, dan apa yang membawa seseorang kepada mati itu barangkali penyakit yang menyakitkan, yang dia sudah mengalami sakit itu berbulan-bulan dan barangkali bertahun-tahun. Tetapi sebaik sahaja nyawa terpisah daripada tubuh, malaikat akan sambutnya farauhun. Maknanya malaikat akan bagi tahu satu berita gembira, selamat datang ke alam yang tiada lagi kesakitan dan tiada lagi hospital, klinik, ubat diperlukan. Tak ada. Jadi berada di alam barzakh nanti adalah alam yang bagi orang-orang beriman, alam yang tiada lagi sebarang kesakitan. Alhamdulillah. Sakit hanya di medan tempur saja, sakit hanya kena pedang sikit saja,
dan proses itu hanya beberapa minit saja sakit, tetapi nikmat selepas itu adalah nikmat yang kekal abadi, tiada kesakitan. Dan yang terakhir, yang kedua adalah raihan. Raihan ini ulama kata bau yang wangi, seolah-olah malaikat akan tabur bunga yang fresh, yang mekar, yang segar, yang bugar, yang punyai bau yang sangat wangi. Jadi itulah pesta convocation di alam barzakh. Itulah keindahan menanti di hari dan di awal-awal seseorang itu menikmati alam barzakh. Family di sekeliling yang duk baca Yasin, family sekeliling yang tengah baca tahlil, dia tak nampak benda ni. Betul Allah sebut dalam suratul Waqiah, falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Ayat sebelum nak bagi tahu ahli keluarga yang duduk lingkung ni, dia tak nampak benda tu berlaku kepada si mayat. Kita sedih si mukmin itu telah meninggalkan kita, tapi sebenarnya si mukmin yang telah pergi itu tak ingin pun balik ke dunia, kerana dia menikmati alam yang jauh lebih hebat daripada orang yang paling senang duduk atas muka bumi ni. Dia berada pada keadaan yang lebih senang daripada orang yang paling senang atas muka bumi ni. Jadi ayat Quran lah menjadi kekuatan orang-orang terdahulu, dan nama mereka macam-macam, dan antaranya adalah orang-orang Turki Ottoman. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.